lantai pas tidur. Untuk cari macam benda hot dog lapuk kan? Mozzarella tu yang the new things in the world. Actually today we are going to find school shoes and sebenarnya nak share dekat my day tapi budak sampai sekarang dia nak kasut yang trendy. So kita cari di Jaya. So inside di Jaya basically. So this is the scenery of the kehidupan. Ni adalah boba milk tea. Rasanya ais kepal tu dia dah out of trend. Famous. Sotong diraja, okay fine, original. Itu chicken. Jadi at the end of the day, kita dah beli pun benda kita nak cari, iaitu ais kepal kita beli. I know. And then Sotong dengan lokci. Selesai.